Suami isteri ditemukan mati dalam keadaan berlumuran darah tersandar pada dinding. Kata pihak berkuasa, kedua-dua mangsa ditemui di ruang tamu pagi tadi. Dipercayai dibunuh oleh adik lelaki si suami. Terjadi itu berlaku di Taman Bercam Aman di Ipoh. Ketua Polis Daerah Ipoh, ACP Yahya Hassan memaklumkan pihaknya menerima maklumat mengenai kejadian kira-kira jam 8.50 pagi. Mangsa dikenali sebagai Eng Chun Hon, 64 tahun, seorang mekanik, dan isterinya suri rumah Ui Tin Lu, 59 tahun. Abang kepada Chun Hon menghubungi polis memberitahu dia menemui adik lelaki bersama isterinya dalam keadaan tidak sedarkan diri dan berlumuran darah ketika dia balik ke rumah selepas habis bekerja. Pasukan polis bersama pihak Hospital Raja Permaisuri Bainun telah ke tempat kejadian dan mendapati kedua-dua mayat berada berdekatan. Kedua-duanya mangsa ini telah mati akibat kecederaan disebabkan senjata tajam dan juga objek tumpul menyebabkan kedua-dua mangsa ini mati di tempat kejadian. Kedua-dua mangsa dipercayai mati akibat kecederaan pada kepala disebabkan senjata tajam serta objek tumpul. Siasatan awal mendapati berlaku pergaduhan di rumah. Ibu mangsa yang berumur 90-an, uzur dan berkerusi roda berada di dalam rumah ketika kejadian. Namun, terselamat. Kedua-dua mayat dihantar ke Hospital Raja Permaisuri Bainun untuk dibedah siasat. Sementara itu, polis kini sedang mencari adik lelaki si suami yang dikenali sebagai Eng Chun Ming berusia 61 tahun. Suspek dikatakan menghilangkan diri bersama kereta Proton Saga dengan nombor pendaftaran PHU8608. Suspek seorang penganggur dan mempunyai rekod jenayah lampau berkaitan kes mendatangkan kecederaan. Orang ramai yang mempunyai maklumat diminta menghubungi Pegawai Penyiasat ASP Nur Azalina Rais Ahmad di nombor 013-628-2176 bagi membantu siasatan.